Assalamualaikum dan salam jatuh semua. Berani eh dia orang duk challenge aku eh. Amboi, dia orang tak tahu ke aku ni adalah bekas juara marathon 45 km Kucai Lama punya champion. Ha, yang mana sebenarnya baru-baru ni ada haval owner yang berjaya buat 1204 km dengan satu tangki minyak penuh. Betul. Haval Sik. So, mana boleh kita duduk diam-diam kan? So, kita orang diberikan tugas untuk cuba break the record. Ha, yang mana untuk trip kali ni simple ya. Kita orang diberikan haval Sik Lepas tu saya ditemani oleh Jaden daripada Auto 123. Kita daripada kita ada juga Adrian daripada Wopka yang mana kita orang tiga orang ni diberi tugas untuk habiskan satu tangki minyak penuh dan berapa kilometer yang kita boleh dapat dekat Haval Hasik yang ini. Betul tak? Eh? Okey, so untuk challenge kali ini kita orang dah pasang strategi masing-masing. Ada okay. strategi? Ya, yeah, ada. You ada strategi? Ada. Location pun kita orang dah pilih dah. Berbeza. Yeah. Saya akan pergi ke utara. Saya akan pergi ke Padang Besar. Perlis. Okay Saya bagaimana? pergi, mana? ke selatan. JB. JB. Abang Jaden Kelantan. Kelantan. Eh, oh, boleh dia pergi Kelantan jauh. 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 I pakai tu East Coast Highway lagi jauh. Oh. so, <laughs> apa strategi kau? Aku punya strategi senang saja. Aku drive eco. Ah, eco. slow slow. Oh, so dia ada eco mode ah, eh. Ada eco mode. Your strategi? I pergi midnight. Sejuk mah itu temperature. So I tu minyak jimat sikit. Boleh ah? Ha? I think boleh lah Bukan mitos ha? lah <laughs> okay, Kalau macam tu aku nak malam jugalah Okay lah Sebab I think antara tiga Aku antara yang tak ada benefit sekali Memandangkan size badu, badan aku macam giant So berat Belum apa-apa pun Ni masuk pun dia dah berat Oh okay Kita oh, Ni berat ni tak boleh Ni gemuk ni tak boleh So aku akan cubalah Bekalkan pengalaman yang kita ada Kita akan share jugalah Apa experience kami Apakah tip kami kan So jom ikut challenge kami Boleh lah yakin lah Yakin 1000km Owner oh, 1002 boleh dapat lah saya Over tak tahu. Saya try lah. Owner RM1,200. Kita try lah. Kita try lah. Kita try, eh? ha, saya try. pun cuba nanti lah. Okay? Ha, okay. So, kita jumpa nanti. Lepas dah habis challenge, kita jumpa balik. Kita okay. share result. Okay? Boleh. Okay. Boleh. Okay, boleh lah. Okay, boleh. Okay, boleh. Ha? Okay, boleh. Bismillahirrahmanirrahim Okay Mesti ramai tertanya-tanya kan Boleh ke Abang Hasik nak buat 1000km yang ni Ha, Yang ini yang abang nak tahu So that's why lah Abang accept Challenge yang ini ha. Kalau ikut kan Perjalanan kita orang Daripada KL ke Perlis Lebih kurang dalam 530km tau Kiranya Pergi balik dalam 1060km Insya Allah boleh capai So aim kita Dengan satu tank KL Perlis Perlis ke KL cukup Ah, ha, Itulah misi kita Jadi Apakah strategi yang abang akan Buat untuk challenge ini Ah, ha, So of course Kalau tanya abangan Semua boleh kan Berbekalkan ilmu di dada ber Berbekalkan pengalaman Juara marathon 86 kali Pace 5 Kucai lama ha, Abang akan share jugalah Beberapa tip kepada korang macam mana tip-tip yang kau boleh amalkan untuk penyebatan bahan api. Yang ini kau orang boleh amalkan dan kau orang boleh praktikkan apa saja kereta kau tetapi lebih spesifik kalau kau ada Hyundai lagi betul lah sebab kita gunakan kereta ni sebagai test yang dia word. Ah ha, untuk test kali ini kita akan buat macam biasa tau, kita akan buka aircon macam biasa, 18 ke low ke, aa, dari segi speed aircon van macam biasa dari segi speed dekat highway, 100, 110 120, kita buat macam biasa, macam real lo macam orang biasa buat ha, yang ini, data yang kita dapat ataupun aa, full consumption kita dapat adalah lebih tepat, ha, yang itu yang kita nak kan sebelum abang share kepada korang, apakah tip-tip yang abang akan praktikkan untuk challenge kali ini kita kena kenal dulu lah kereta yang abang bawa ini iaitu Haval H6 dan ada juga yang bertanya kepada abang bang ada beza ke bang antara kereta petrol dengan kereta hybrid kalau ikutkan secara dasarnya sama je hampir sama kecuali untuk kereta hybrid dia ada bateri dia ada electric motor dan antara kelebihan yang ada pada kereta hybrid berbanding daripada kereta petrol biasanya output dia lebih tinggi maksudnya dari segi horsepower dan juga torque adalah lebih tinggi berbanding daripada kereta petrol yang kedua adalah dari segi full consumption ini definitely yang kemenangan paling besar lah dia boleh bagi penyumbatan bahan api yang lebih better berbanding daripada kereta petrol sebenarnya ciri-ciri macam adaptive cool control ataupun ACC dia juga mainkan peranan penting tau dalam penyumbatan minyak macam abang katakan antara salah satu tip nak jimat minyak adalah dari segi consistent speed yes dengan adanya ACC sebenarnya kadang-kadang ciri ni ada dekat kereta kau tapi kau tak pandai guna Sayang lah Benda dah ada Patutnya kau, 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 kena guna Yang mana sebenarnya Untuk ACC ni Kita boleh set Limit yang kita nak Contohnya kita nak speed 100 110 So dia akan bantu kita untuk Dapatkan speed yang kita nak Apabila kita dapat speed kita nak Kita akan konsisten Apabila konsisten Kita akan Jimat minyak Tetapi Haa kita rugi dari sini satu benda lah dari segi region braking ha, Macam kalau kita buat kereta Kalau kita kawal biasa Kalau kita lepas minyak ha, Kita nampak eh Nampak? Bateri dia recharge balik ha, Dia berlakunya region braking So dari segi itu Dari segi penggunaan bahan api Jauh lebih better lah ha, Dengar dari sisi ni juga Bukan setakat dia boleh bagi kau Satu korsesor speed Tetapi ha, Apabila kau drive jauh kau, kau tak jadi penat lah Sebab dia yang tolong kau kawal minyak So jalan jauh kau Lagi best lah Lagi selesa Okay update sikit perjalanan kita Sekarang ni kita dah jalan 150km tetapi the interesting part ni lah Range naik weight Walaupun aku dah jalan 150 km Tadi daripada awal tadi Masa mula-mula kita sini nyak Range niak masa itu adalah 742 kilo. Tapi selepas jalan 150 kilo, Sekarang ni range kita adalah 814 km. Ha -ha. Nampak bet, Naik weight tak turun Ikut logik dia akan turun Tapi dia naik ha, So Strategi yang abang pakai ni sangat-sangat berkesan Itulah abang kata kan Sebenarnya semua ni bergantung kepada Cara pemanduan kita tau ha, Dan juga dia ada juga lah faktor-faktor pemanduan yang lain Okay So kita teruskan perjalanan Kejap lagi abang update pada korang Result kita dapat Dan juga abang akan kongsikan Tip-tip ha, Nak jimat-jimat Jadi bang, apa dia bang? Tip jimat minyak ni bang. Cubalah kongsi sikit bang. Ah ha, okey. So abang akan kongsikan 5 tip jimat minyak yang abang amalkan untuk ini adalah salah satu antara strategi yang abang amalkan untuk challenge ni dan juga termasuklah everyday daily drive abang pun amalkan juga. So benda ni memang berkesan lah. Yang pertama, ah ha, yang pertama yang paling penting, keluarkan barang-barang yang tak perlu. Tak payah buat ke hulu hilir barang-barang tu. Barang-barang tak perlu buat keluar sebab berat Kereta kau tu akan membuatkan kereta kau lagi berat. Apabila kereta kau lagi berat, dia perlukan tenaga yang lebih kuat untuk menggerakkan kendaraan. Dan apabila memerlukan, aa, katakan power lebih kuat, penggunaan bahan api lebih tinggi. So ingat, barang-barang tak penting keluarkan dulu. Yang kedua, jangan tekan minyak terlalu agresif. Jangan terlalu kuat, jangan terlalu slow. Orang katakan slow and steady. Ah ha, kalau dapat momentum kan kau maintain je momentum yang itu ah, Cuma bagusnya Haval Hesik ni ah, Electric motor yang dia akan membantu Dia akan work dulu Dia akan work dulu Dia akan bantu kau dulu Sampailah Bateri tu dah low baru ah, Barulah Engine akan kick in ah, Ini yang sangat penting dekat Haval Hesik ni Cuma kadang-kadang kan Yang bagus ya kan, Kadang-kadang macam contoh sekarang aku buat ni, ni Aku buat sekarang ni Yang ni guna bateri Sebenarnya Dia tak guna minyak pun Guna bateri Sampailah satu tahap Mungkin dalam beberapa kilometer Barulah Engine kick in masuk Dia ambil alik balik tugas Barulah dicah balik Ha ini Mana ada benda minyak Ini baru jimat minyak Yang ketiga Pastikan tekanan angin tayar kau orang Cukup Tak terlalu kenyang sangat Tak terlalu kurang sangat Sebab apa? Sebab kalau terlalu kurang sangat Dia akan Orang katakan dia akan boleh Menyebabkan lebih banyak rintangan tau Dan ini akan membuatkan Penggunaan bahan api yang lebih tinggi ha, Kalau tekanan angin terlalu tinggi Sebenarnya lagi jimat minyak Tetapi Bahaya Bahaya tu apa? Dia tak ada grip Angin terlalu kenyang Dia dah tak ada grip Yang keempat Guna regenerative braking ha, Benda dah ada Kenalah pakai Ini ramai yang tak take advantage Ada yang Eh macam mana nak guna banget Kenalah take advantage Okay Sama juga dengan Havai Asic ni Dia memang ada regenerative braking Dia sama macam KTEV tau Yang mana apabila Kalau kita tu bukit Kalau kita lepaskan pedal minyak aa, Ataupun kalau kita tengah brake Dia akan tolong kita charge bateri itu ah Yang bateri ini yang akan bagi kita balik semula Apabila kalau jika perlu Yang bagusnya hybrid ni Dia dah tolong kita arrange Kalau perlu bateri work ha, Bateri yang datang dulu Kalau bateri dah habis Automatically dia akan tukar kepada enjin So make sure guna benda ni ada Regenerative braking Sama juga dekat Hybrid acid ni Dia ada namakan sebagai E-pedal kot ke single pedal Yang kelima Kaki tu mainkan peranan penting Ya yeah. Kaki kau tu Jangan tekan macam Setan Tak Slow and steady Macam apa kata Slow and steady Maintainkan speed Kalau boleh Maintainkan momentum tu Kalau boleh kan Kalau kita tengah buat Kita nampak dah akan naik bukit tau So kita tekan lebih sikit minyak Untuk dapatkan momentum And then naik Barulah Kita tak perlukan energi Yang terlalu banyak Untuk kereta yang itu So dekat situ Dia lebih jumpa minyak Okay So itu adalah antara Lima tip yang abang amalkan Selama ini Termasuklah Dalam strategi yang abang pasang Untuk challenge kali ini Nampak macam mudah kan Tapi itulah Ramai yang tak buat Betul nak lah Okay So finally Kita dah sampai di Penang Eh Tapi Abang kan bukan kata Nak pergi ke padang besar ke Betul Kita sebenarnya datang sini Semata-mata Nak datang makan Roti canai Gemas road brother dekat sini kita pergi Hindu dah lama nak makan so alang-alang kata pergi utara kan ah kita masuk ke Penang lah so just up to date untuk malam orang korang jasa recap sikit lah sebenarnya daripada KL kita memang dah isi minyak penuh tau lepas isi minyak penuh tu waktu itu race tu tunjuk 742km tau 700 lebih yang kita orang nak buat 1000km on the logic wise boleh ke tak boleh buat Ah, so that's why lah dekat itu strategi yang kita orang nak buat ni yang penting macam mana kita nak merancang ha. so selepas dari tu kita orang yakin lah kan memang aku rasa dengan pengalaman aku selama juara marathon pace 5 Kuchai lama aku rasa memang boleh buat lah aku yakin so update lepas tu kita orang pergi sampai ke Tanjung Malim masa tu dah jalan lebih kurang dalam 86km range naik tau Daripada 742 km naik kepada 800. Walaupun kau dah jalan 86 km. Ah ha, ini yang uniknya kereta hybrid kan. Lalu, lepas tu kita stop sekejap dekat Tapah, lepas jalan 150 km, naik pula daripada 800, naik 814 km. Ah ha. and then dekat Sungai Perak, ah ha, turun balik jadi 790. Sampailah ke Pinang sekarang ni, kita dah jalan 367.6 km. Range sekarang ni ada 600 kilometer lagi. So, uh, sepanjang dekat highway sebenarnya kita orang buat macam biasa tau. Aircon low 16, macam biasa macam orang biasa bawa. Dekat highway average speed 100 sampai ke 120 Seperti mana yang korang buat duduk kadang-kadang duduk lane kiri Kadang-kadang duduk lane tengah RPM sekitar bawah 2000 Kadang-kadang kalau dah buat sampai 120 naiklah 2000 setengah dan sebagainya So kita tak adalah cheat katakan oh nak jumat minyak kena duduk belakang lori Oh nak jumat minyak kena tutup ekon Tak kita buat macam orang biasa je Kita nak buat test yang real Haa ok So lepas ni kita akan continue Kita akan pergi ke boleh dan juga kita akan pergi ke Padang Besar and then kita akan highlight kan sampai situ berapa kilometer yang tinggal race yang tinggal sebelum kita balik ke KL balik semula harap boleh dapat lah tapi dah alang-alang lepas keluar daripada roti canai gemas road tu kau tahu apa yang jumpa hmm rumah Piramdi ya yeah, kita lalu rumah kelahiran Piramdi first time aku tak nak datang sini so dia soal juga eh jom kita singgah kita tengok ya yeah. so sebenarnya dekat belakang tu kalau kau nampak ini adalah rumah kelahiran Piramli tau Ini adalah rumah yang telah di-refurbish Paling semula lah oleh Jabatan Akib Negara lah Tetapi inilah actual house dia Nipah, kayu-kayu dan sebagainya So, ini adalah rumah kelahiran Piramli Sebenarnya Piramli bukan lahir dekat Singapura tau Tapi dia lahir dekat Penang Walaupun dia cuma duduk dekat rumah ni Selama 44 hari je Lepas habis pantang Dia pergi ke kampung Jawa tak silap bang Sampailah And then dia pergi ke Singapore. So kiranya Piramli lahir dekat rumah ni. So rumah ni sebenarnya dibuat oleh bapak dia dan juga bapak saudara dia tau. Buat sendiri. Empat tahun Piramli lahir 1929. Bapak dia buat rumah ni 1926 kalau tak silap abang. kita dah sampai Padang Besar. Yes, kita orang dah sampai Padang Besar selepas hampir 8 jam lebih ke 9 jam kita orang dah sampai. Up to date berapa jauh dah kita jalan dan berapa pula range yang minyak yang tinggal. Okey. So up to date kita orang sampai ke sini total journey yang kita orang bawa kereta ni 10 jam 35 minit itu termasuk dengan kita orang uh, berhenti untuk shooting, ambil beauty sikit, pusing-pusing semua. Uh, so total dah 10 jam 35 minit. Total kita dah jalan daripada KL sampai ke sini 554.3 km. Dan range minyak yang balance tinggal adalah 453 km. Fuh, kalau ikutkan secara logiknya range yang tinggal dengan dah jalan boleh capai. Insya-Allah boleh capai. Just a recap, kita start daripada KL And then masuk ke plus highway. Plus highway kita speed 100 110 120. Lepas tu singgah masuk ke Penang sat, makan roti canai, pergi rumah family, pusing-pusing sat dekat Penang. Lepas tu kita keluar balik pulau, kita masuk balik ke plus highway untuk datang ke sini. And then kita lalulah aa, apa ni hutan, kampung, lepas tu Napo, ikut jalan dalam lepas tu pergi Chuping, pergi Itali kejap. Ha, kita singgah Itali sekejap yang cantik, view yang cantik. And finally, kita orang dah sampai ke sini di Padang Besar So For the date je ni Sangat-sangat enjoy Sangat-sangat fun Dan yes Aku dah tak sabar dah uh, Untuk Buat rekod Personal rekod aku juga 1000km With One full tank Okay So Jom Nanti On the way balik ke KL Abang akan update sikit lagi uh, Result semasa kita Let's go Jom Alhamdulillah, kita dah settle dekat Padang masa, And then right now we are on the way back to the KL Kita dah jalan 583km ha, Masih ada lagi balance 400 lebih punya range Half tank lagi Dan kalau ikutkan perjalanan sini sampai ke KL lebih kurang 400 lebih Almost 500km juga ha, So harap-harap ucap -harap. wah boleh capai 1000km Aku risau ni <laughs> So balik macam mana? Apakah strategi abang akan buat? Ha, sebenarnya strategi masih lagi sama tidak ada perubahan melainkan ada perubahan cuaca contohnya tiba-tiba sekarang panas popok -pop hujan ha, kalau hujan dikacau sikitlah dia ada kena ada strategi yang lain pula ha, tapi kalau hujan pula sebenarnya antara benda-benda penting yang ada kena ada kepada kereta adalah safety lah ha, safety yang paling penting tetapi ada satu benda yang abang suka dekat Haval ini benda baik tau benda baik aku memang kena puji lah dia ada satu fungsi ni dinamakan sebagai auto reversing assistant ah ha, yang ini dia macam Memori tau Andai kata kalau kita tiba-tiba Jalan Eh Aku sesat lah And then kita kena reverse balik Kalau nak reverse kita kena pandang belakang Ataupun tengok kamera kan Yang ini kita tekan Ara ARA yang ni Dia akan tolong kita reverse Dengan sendiri Kiranya Dia dah ada memori tau Yang ok aku dah pernah jalan ni Ok sekarang tuan aku nak aku keluar Ok aku tolong tuan aku keluar So dia akan reverse sampai lah Ke end tempat yang selamat Dia akan tolong kau keluar So memudahkan kau lah kerja tu Awak bagi aku ini function yang best. Yang kebiasaannya function ini cuma dapat dekat kereta-kereta yang mahal. Kereta-kereta yang 200, 300, 400, 400,000 ya. Tapi yang ini ada dekat Haval Sing. Okey? Andai kata kalau hujan, ha, andai kata kalau hujan, lainlah strategi. Ha, cuma kalau hujan ni kena hati-hati lah. Tetapi untuk Haval Sing ni dia ada ada sistem yang agak komplit lah Contohnya dia macam ada Vehicle stability Control Dia ada ABS Dia ada Traction Control Dan ada banyak lagi lah Sekarang itu Memang akan berguna lah Apabila jika Dia bukan Totally boleh Elakkan kita kemalangan Tak Sekurang-kurangnya kalau berlaku apa-apa Dia akan bantu kita lah Sebagai driver Untuk dua correction ke Daripada terbabas dan sebagainya Ini antara fungsi-fungsi yang Wajib ada pada setiap kenaan bagi abang Dah alang-alang abang buat challenge ni kan Abang nak jawab lah Beberapa soalan yang Kerap orang tanya abang Antara orang tanya kan... Bang... Kalau saya tak buka lampu... Adakah boleh jimat minyak? Eh... Geram yang aku tanya... Apa kena-mengena lampu dengan minyak? Kadang-kadang... Aku tengok... Kenapa tak buka lampu? Yang nak jimat minyak bang... Eh... Apa pun dah Aku, Aku tepuk dahi kau tang... Tak ada kaitan pun... Lampu ke... Signal ke... Itu semua masalah kau... Bukan masalah minyak... Tak ada kaitan... Next soalan... ha, Inilah... Baru soalan... Kalau saya buka aircon kuat minyak cepat habis tak? Ha. Ini dia ada kaitan sedikit. Okay? Yes, memang betul. Sebenarnya, lagi kuat kau buka aircon, lagi banyak bebanan akan berlaku dekat engine kereta korang. Aa, so, maksudnya, dekat sini lagi tinggilah penggunaan bahan api. Aa, tapi kalau kau pakai kereta hybrid kan, contohnya macam Hexing ni, sistem dia akan lagi efisien lah. Tapi bagi aku, kalau kau nak lagi jimat, kau boleh set aircon temperature pada... Kelajuan sederhana. Sebenarnya konsepnya sama macam rumah je. Kita set satu speed Sampai satu tahap Dia akan maintain je waktu itu lah. So dia tak perlu kerja very hard Konsep sama juga dekat rumah Sama juga dengan aircon kereta Tapi kalau kau nak kurangkan bebanan panas Ataupun haba Pasang lah Tinted ke bagi gelap Ataupun sunshade ke Yang itu memang boleh bantu kau Untuk cepatkan cool down Dalam cabin kereta okay? Soalan netizen seterusnya Betul ke kalau tekan minyak slow-slow lebih jimat minyak? Jawapannya yes. Betul. Logiknya memang betul lah. kiranya kalau kau bawa macam slow SSD and pada masa sama juga kau bawa smooth kan. Aa, yang ini dia memang lebih jimat minyak berbanding daripada kau tekan pedal minyak secara agresif. Penggunaan bahan api akan jauh lagi tinggi lah. Soalan netizen seterusnya apa dia? Adakah minyak RON 97 akan buatkan kereta lebih jimat minyak berbanding daripada RON 95 uh, Jawapannya yes and no Tapi Abang boleh katakan tak semestinya Dia bergantung kepada Requirement engine kau tu Sama ada dia perlukan Minimum RON 95 Ataupun RON 97 Kalau dia perlukan RON 97 Kau isi RON 95 Dia tak dapat optimum kuasa yang maksimum Yang dia boleh buat dekat situ uh, So kalau memang direka untuk 97 Isilah 97 Kalau direka untuk 95 Isilah 95 Dia akan jadi lebih efisien Anyway Dia bergantung jugalah Kepada kita punya Cara Pemanduan Pergi abang Okay Next Soalan yang tiga apa ha, Dikatakan apa Kalau guna Eco mode Sepanjang masa Betul ke boleh Jimat minyak uh, Yes Definitely yes lah Kalau kau gunakan Eco mode memang aa, penggunaan bahan api lebih jimat mana kalau kita guna Eco Mode aa, kita punya sistem ECU tau dia akan kawal penggunaan bahan api supaya dia akan jadi lebih efisien aa, tapi kalau jalan berbukit ke yang memerlukan power yang lebih aa, kita kena bijak lah pilih aa, takkan kita nak guna Eco Mode kan kita akan tukar kepada Normal Mode ataupun Sport Mode jika perlu so that's why lah dia bergantung kepada situasi kau pada waktu itu dan macam untuk kereta hawa Hasick ni sebenarnya sistem dia dah optimum kan lah pengguna tenaga kalau aircon kuat pun biasanya untuk bateri hybrid ni dia memang akan bantulah untuk kita kurangkan aa, beban dekat engine jadi tak adalah seteruk kereta biasa so that's why lah abang katakan untuk kereta hybrid dia ada kelebihan yang tu dia ada kelebihan dari segi output kuasa yang lebih tinggi dan pada masa sama juga dia minyak dapat satu kalau dapat sila komen Okay, so finally kita dah habis dah misi untuk habiskan tank. Sekarang ni pukul 2.48 pagi. Kita orang start daripada KL pergi ke Pinang, Pinang pergi ke Padang Musa, Padang Musa turun balik sampai ke sini. Dan sebenarnya sejak daripada blinking kita orang dah jalan lebih 60 km. Sejujurnya race tu dah dah tak keluar apa-apa dah. Kita orang jalan tanpa race tu dah almost 40 km tanpa rage tapi for the safety reason kita orang terpaksa stop dekat sini di mana sekarang ni macam katakan pukul 3 pagi anytime kereta ini boleh mati engine So kita orang tak nak ambil risiko So basically kereta ni masih lagi hidup Kereta ni masih lagi boleh jalan Kita tak tahu berapa jauh dia boleh jalan Boleh jadi 1km lagi, 2km lagi, 3km atau 10km Ataupun 20km kita tak tahu Tapi daripada range tu jadi kosong Sampai sekarang kita dah jalan 60km dah Okay so next kita orang nak isi minyak balik, refill balik Untuk teruskan perjalanan balik rumah Tak antuk dah Tapi kita tanya-tanya jugalah Kawan-kawan kita dapat berapa Kan? Adrian dia setiap update dia katakan ui dia dah rempat dah dia ni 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 ah, so harap katalah doa no, doa no, no, harap kita jadi champion eh. tapi okeylah, lah badan besar mah ini pun salah satu sebab <laughs> kalau ni lagi kan, lagi jauh boleh pergi okey harap kita menang Okay, so finally selepas 16 hari 7 malam oh no no lah selepas habis challenge saya ambil masa dekat 18 jam untuk habiskan challenge ini You? 22 jam 39 minit Walau, you? Lebih kurang lah 22 jam 22 jam? Macam mana saya boleh buat 18 jam? In 2 days lah 2 hari <laughs> Oh, senang saja Pandu laju <laughs> <laughs> Betul juga Betul juga So, untuk challenge kali ni Agak mencabar juga sebenarnya Sebab I think Saya pergi ke utara hmm. uh, Adrian pergi ke Johor, Selatan uh, Jaden pergi ke Kelantan Lagi jauh tu So, masing-masing kita dah ada result dah So nah. saya nak dengar juga berapa kan result yang awak dapat Kita start dengan Adrian dulu, berapa Adrian dapat? 1,121 km 1,121 km? And then, minyak habis? Tak, minyak masih tinggal lebih kurang 7 liter macam tu. Ha, sebab I dah isi minyak. Okey. Ah, ha, tapi saya manage isi 54 liter saja tapi fuel tank ini 61 liter. Tapi hmm. masa tu minyak dah kosong dah. Da, dah kosong, dah kosong, oh. dah dash negatif. Oh ha. yeah, Okey. Aku takut je lah okay. Tapi kalau tak I boleh jalan lagi 100 lebih kilometer lah. Oh, okay. Oh, dah syak 1000 lebih. Ha. You. saya yeah, minyak tak habis lagi. Minyak tak habis, habis lagi. Ada half bar lagi, tahu. Half bar eh? Then I'm in Malaysia, 1227 kilometer. I may mean have range, ha? 146km lagi <laughs> I, I nak check kereta nanti <laughs> Dengar ini, saya setuju dengan ha. cara dengan untuk kita check kereta dia ha. Mana check, check, mungkin check, check. lepas 1200 dua lepas tu minyak ada lagi 140 lebih lebih Yes Itu belum klip-klip lagi you, tau You tolak kereta ke? Ha? I pakai dyno <laughs> Dyno dia jalan Eh hey, gila lah, tak you punya average ha. speed berapa? 80 macam tu lah kerana pergi Kelantan tu tak ada highway mah. pakai kampung dia B road lah. Oh betul. Uh, you yeah, punya average speed uh. aku 90 100 macam tu. Uh, uh. Sebab Ashka. saya traffic jam. Uh. Tapi lain lah saya punya lebih kepada real life punya driving. Uh. Sebab saya dekat highway lebih kurang 110 120. Average uh. 110 lah. 120 lah. <laughs> Lepas tu, that's why I punya driving 8 jam, 80 jam sahaja <laughs> And then, I siap pergi ke Penang lagi oh. And then, I masuk lagi, keluar masuk lagi Masuk pulau-pulau-pulau, lepas tu pergi utara lagi Mungkin panas tu utara ah. Apabila panas, dia sedut itu minyak lah Betul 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 Tapi, I dapat Wuih, jauh lah You 1000 ah. rm I dapat RM1,040.8 saja. <laughs> habis, minyak habis dah? Minyak habis Oh 10408 kilometer Pada waktu itu, I think minyak dah Haa, uh, dia dah dah kuning. Okay. Lepas dah kuning, bawa lebih kurang 20 ke 30 km, POP! jadi negatif. Oh. Tapi negatif tu, saya boleh jalan lagi 50 km. Okay, okay. Tapi memandangkan pada waktu itu, dah pukul 2.30 pagi. Oh. 2.30 pagi. And sebenarnya, my feeling yakin katakan boleh pergi lagi. Boleh pergi mungkin lagi. Mungkin dalam 20 km lagi mungkin. Sebab ah. so, saya jalan 50 km, saya lah. yakin boleh pergi. Hmm. Tapi memandangkan pukul 2.30 pagi, for the safety reason, saya okay. I, I angkat tangan lah. Sebab masa tu gelap ah tak siang lepas tu tak cerah lagi kan so uh, I tak nak ambil risiko so I stop and then I surrender so I cuma dapat RM1040 saja. so untuk yang ni result I think kita dah ada juara dah melebihi daripada apa yang owner buat RM1000 Owner buat apa? RM1,200 4km. km You buat RM1,200 27 Plus ada RM145 km lagi main <laughs> eh. You <laughs> buat RM1,100 RM1,100 power, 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 Okay, hmm. so I think Berjaya membuktilah lah Yang owner tu buat memang betul This is real number yang hmm. dapat Kita dah ada Sibu dua kat sini Sibu satu kat sini Saya yang buat yang laju punya Dapat sibu lebih sikit Yang aku yang buat laju pun Boleh dapat sibu kilometer Betul Betul tu Gila jimat juga kereta Aa, ni eh Gila Itu driving condition pun beza Aa, Yes Aku pergi utara Aku pergi selatan Betul road Lantang. conditions berbeza tau. Berbeza You punya haa. lain, dia punya lain. Dia banyak main highway juga. Ai main highway. Ai banyak main highway. You banyak main kampung. Kampung punya road. So kita nampak. So dekat situ you boleh menilai mana yang lebih sesuai. That's why that's why aku dah share dekat dalam tip tu. Ni adalah antara tip dia. Kita juga combine kan simple lah 1000 km boleh buat lah. Senang saja. Senang. Tak ada stress. Senang. Okey. So kita dah ada pemenang sini. Tak payah cakaplah. Tapi saya, saya tetap nak hantar surat permohonan untuk check kereta dia. Okey, <laughs> setuju. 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 Check, check, check. Kalau ada dua orang dikira kira ramai. Ah, kami boleh, kami share cost. Kita share cost. cost, ha, cost. Ha. Lah. <laughs> Tapi kita kena timah kita lah. Inilah aa, Jaden pemenang dia. Jaden. So, si dua atau lebih. So kita boleh hantar dia nanti boleh wakil wakil kita lah. Aa, wakil kita. Untuk aa. pergi ke mana-mana nanti eh. Okey. So, I think sampai sini saja video kita pada kali ini. Inilah keputusannya nak tak nak kita kena terima. Hawaii Fit memang boleh pergi lebih pada 1000 si km Mudah Mudah Okay So jangan lupa juga Follow segala social media kami Oka Ataupun Adrian Follow juga Jaden Okay Ataupun, ataupun Auto123 Dan juga follow jugalah Segala mak nenek social media kita orang yes. Panu Laju Facebook Aji Tiktok Panu Laju Dan kita akan jumpa dah Pada masa akan datang Kalau kau suka channel ni Minta lagi InsyaAllah kita akan buat lagi Okay Bukan senang nak dengar cakap Melayu ni <laughs> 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 Ini dah biasa <laughs> Kita jumpa Masa akan datang Bye bye semua Bye bye Assalamualaikum